Salam sejahtera dan salam perpaduan rakyat Malaysia. Selamat datang ke Info Viral Kini yang akan memaparkan perkembangan terkini artis dalam dan luar negara, isu viral dan semestinya info terhad di pasaran. Sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita terkini. Sumber berita dipetik daripada MH Daily. Berita terkini, Syed Saddiq bakal berkahwin tak lama lagi, ini tarikh yang didedahkan. Syed Saddiq bakal berkahwin tak lama lagi, ini tarikh yang didedahkan. Presiden Parti Perikatan Demokratik Malaysia Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman bakal menamatkan zaman bujang sebelum pilihan raya umum ke-16. Naib Presiden PAS Dato' Idris Ahmad yang berkongsi mengenai perkara berkenaan memaklumkan Ahli Parlimen Muar itu menyatakan demikian ketika bertemunya di Parlimen pada Isnin. Tadi sempat berjumpa dengan YB Muar selepas peresmian oleh Yang Dipertuan Agong. Bila saya tanya bila hendak kawin, saya kata jejaka handsome kacak mesti kawin cepat. Dia janji dengan saya sebelum PRU16 dia akan kawin. Saya doakan semoga Allah permudahkan urusan YB Syed untuk mendapat jodoh, katanya menerusi hantaran di laman Facebook pada Isnin. Dalam pada itu, Idris yang juga ahli Parlimen Bagan Serai turut memaklumkan bekas Menteri Belia dan Sukan itu pernah berkunjung ke pejabatnya di bangunan Parlimen ketika menjadi ahli Parlimen dari tahun 2013 hingga 2018. Waktu itu, Syed Saddiq baru sahaja grad daripada UIA. Apabila orang hormat saya sekali, 10 kali saya hormat orang tersebut. Perbezaan parti, bangsa dan agama bukan halangan untuk saya bermesra dengan sesiapapun, katanya. Turut berangkat ke istirahat berkenaan Raja Permaisuri Agung Tunku Haja Aziza Aminah Maimuna Iskandaria. Sekian info hari ini. Terima kasih.